Eko. Dah masuk 2022, macam yang aku janjikan atau aku tak janji, aku memang nak buat Q&A 2022. InsyaAllah aku akan cuba jawab semua soalan-soalan korang kat YouTube ataupun balas lah. Kalau bukan soalan pun aku akan balas. Bukan YouTube ya, mungkin TikTok atau Instagram. So, kita mulakan daripada Mamat ni kata, boleh tanyalah, cubalah main Apex Legend. Okay, so aku confused sama game ni. Macam ni lah game dia. Dia macam tak nampak sangat realistik. Aku minta maaf ya. Aku tak rasa aku boleh main Apex Legends. Okay, sekarang kita buat yang kedua pula. Kontrol-kontrol, kontrol-kontrol anjing terbuat dari nasi. Bosan lah, Roblox main rasa di bozo. $15 $79. Amri, nanti live Among Us. Oh, dia ada Among Us. Oh, okay. Aku tak ada masalah untuk main Among Us. So, okay. AK-47 dia terpaling hebat. Aku setuju. Try untuk dapat 20 kill in one game. Okay, aku boleh, tapi Battle Royale kena ada mode Alcatraz. So, aku boleh pecah rekod. Aku boleh lagi lumba dengan member aku. Kill mana paling banyak satu match. Mantap lah Mr. Ram. Amazing. Lawak. Weh, tapi video kau tak boleh lawak macam Noah Snow. Wah, Amri zaman sekarang main PUBG. Okay, sekarang aku tak main PUBG. PUBG sekarang sampah dah. PUBG bukan sampah lah, tapi aku play emulator. Aku langsung tak ada phone. Dan aku tak boleh matchmaking dengan pantas. Dan lagi soalan, Amri pakai lagu apa? Nama lagu ni ialah Ha Tepuk. Amri, video siapa ni? Ni video aku sendiri. Salam Amri, bila nak buat Q&A lagi? Sekarang ni aku tengah buat Q&A. Amazing video bro, keep this up. Thank you so much, let's go. Dan Amri, satu lagi. Kalau kau nak main Minecraft apa, kata kau try main hardcore atau mode macam Attack on Titan. Kalau kau tak tahu boleh je download mode ni. Kau cuba try tengok dekat YouTube cara nak download dan juga pakai shader mini. Dah tua pun bodoh. Kenapa makin lama makin pelik komen-komen aku? Tak ada soalan. Okay, makin lama tak ada soalan. So makin susah aku nak buat Q&A. Okay, so dah habis channel aku ni. Itu je Q&A yang aku buat tahun ni. Tapi aku tak nak video dependent sangat. So Aku just buka TikTok ni, aku jawab soalan. Macam biasa, follow TikTok aku, Amri Mizan Weibo Soft. Anjir Weibo. So sekarang PUBG kan Steam free. Dah tua pun bodoh. Okay, aku minta maaf sangat. Video ni pendek sangat sebab tak ada banyak soalan. Takpe, aku insyaAllah kalau aku masih hidup tahun depan, aku buat Q&A tahun depan. Sebelum aku habiskan video ni, aku harap korang macam biasalah YouTuber cakap, like, share dan subscribe. Dan jangan lupa komen ada apa-apa soalan yang aku tertinggal, okay? Itu sahaja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa video akan datang. Phantom, that's all right. It's all white. Like something you ride a sled. So I just want that head. My really her man. Her really her man. No, everybody got the same swag. No, watch the way I tear down. Stacking my bands all the way to the top. All the way to it be falling. No, every time that you leave your spot, your girlfriend call me like, come on, no. I like the way that she treat me. Gonna leave you, won't leave me. I call it the casino. She say I'm insane.